Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, kat sini kita ada satu lagi kereta yang mana bunyinya sangat kuat daripada sini hit. Kalau kita dengar, dia bercampur antara bunyi cam dengan bunyi liter. So, macam mana cara kita nak check sama ada ianya problem seperti kereta sebelum ni, iaitu bunyi auto tensioner ataupun memang bunyinya datang daripada sini hit. Okay, mula-mula kita buka cover ni. Ada 4 biji skru saiz 10. So, buka skru ni dan tarik dia keluar, kita akan nampak bearing. Okey, daripada sini kita boleh nampak bearing tensioner berada di bawah dia. Okay, itu adalah bearing tensioner. Jom kita perhatikan bearing tu. Bearing tu bergegar. So, bila bearing tu bergegar, maksudnya auto tensioner dia problem. So, bukan salah pada cylinder head. So, jangan buka cylinder head. Setelkan masalah auto tensioner dulu, and then baru kita dengar bunyi liter dia pula dekat mana. Sebab so, kalau ikut pendengaran, liter dia bunyi bahagian intake, bahagian sini. Tapi bunyi cam dia adalah semua, pada semua bahagian depan belakang. So, setelkan masalah auto tensioner dia dulu. Ok, nampak dia dah menari-nari dia. Dia dah bergegar. And then, lepas tu baru kita settlekan masalah bunyi tepek. Ok, harap pada siapa-siapa yang kawan-kawan yang ada masalah bunyi bising pada enjin, buka cover, timing belt, head depan dan perhatikan bearing tensioner. Kalau bergegar tu, maksudnya auto tensioner tu dah rosak. Okay, sekian. Terima kasih.